Hello everyone. Kanong pe am tibra padan. Thank you. Bless you bon. Nang pen ready show kitiar ndian. Tungal adem. It's time for me to go. The unblock 71%. Pindunan ada brightness. Internet kepala use kade 160 1500 naka 1500 160 to all done kini my belonging te kemudian handle ya ka sometime kali lah sentelah kini kepek gede banget kit mobile ngadan kamera selfie stick minta barangan bu bitar minta suak bitar larung jumban larung kepek asuk minta hello everyone kubli sibun ngadang penbiang yang kini kitiar ti takadaw kubli behipet yang kani channel mah te tangkata hingam tani pangan ong ifi stick selfie stick rem nomor ba ngadi marwe ngadon kameraman dan tang selfie stick nir batit na yaw batit namadan man bener pisah kabam dan kam namara ka bakado nga haban bu amadan te tangan ini create highlight tuh mentang ni hapo maulai selai karya sangut kipet ya kan ni video jonga te kini kide ki customers kide ki fisherman dan si iwi pa ibasa maulai nang sim turut di sim hi so let it be mentangan nang lek cepung ipa jong kahima jong kamelim kaden ru hang ni hasilong adang ya sim ship mechwa sim khajna usim badi jing di ba kum taken lada sim lada phim ai ka khajna angin ai protection ni pi lada dan kanu ka jingkul mar ka jingwan niat mar na kiwe te pi dang hapo jong ka jing peniat jonga te pi haban sio ka khajna kiwandi sayo nang tu ai kindian ya baro kum ta ka de hakipor mechwa ken te England kadang ya hidup mentaro kingship dan overall park ni kalau di democracy country so entah testing apa ni pong ngong di sum sning so jatuh kali marwai so thai kenya kali mana hajan ni kawan ni hajan apa dulu lagi kendo lebih dari apa song bagi map jimbang cuma ada kecil pun dan kau kat tu ni dan ni kat tu ni lain
Hai jam-jam torong tu baik. Torong dah. Dan sama silpa. Dan cenan. Pe hati dan peran. Tidak siapan sarai. Turut dan peran. Tuh. Dan ni beraya dok. Dan ni beraya. Sukai nana ni. Pion Slam. Chalo, sampai semua ni. Dan sepoi. Tuh. Finish dah tu. Dan pampang jaket tu. Kawan kata kalau air pejama. Nada pang tu semua katan. Pang hap lau. So, it's time to do the action. It's time for action. Yes, good. Ada bentrok ini. Jangan excited main run pula. Change. Arif! Suka nonton na? Jen. Tidur nak stage yang buka dengar. Jadi balik. Namanya kamera apa? Jadi balik lapoi. Kadang para nak dan. Oh. Lihat ya. Apa Islam? Ada. Larang Mbak. Larang Mbak. Lang lah basok marway lah, open kick lah. Wani basok ngarungut. Ni duit ni. Kita ada orang. Di benda tu kan cerita lah. Ni nak benda cakap tersem. Si mana kusai? Ni naik kusai. Si mana? Stan. Kira tu.
Tang penjak sen, kawan syom lawan sini. Syom kawan. Ajak em. Sini penjak sen. Terus penjak ni ngan bawa tu ni. Kayaknya mẹ thì sen không để ta mà ra. Kayaknya mẹ tu thì sen dan ra. Semua thap di tu sen. Nggak mẹ, khỏi rồi. Hah? Oh, tu fin back sini lu dan lah. Dan pak. Kebahagiaan saya. Nak beli sekali lah. Pelas bunyi meh, minta lah selangin lah dia. Sisa tu biang, kong tu biang nama bang melau em. Saya pak sama, cuba lihat. Saya. Lupa pun sini. Oh, di dalamnya. Kan ada ini jual mah di sini. Ini, apa beli? Kayak ini no, mana? Ini way. Ini macam. Wah, jap di belakang kita ni. Meter situ, belah seum, soang erat nama. Ngelor bangai lagi ulung bisa. Ini ni jadi jong pangpat. Ngelak aku punya ni. Ini juga kan ini dah. Kadang angin tak ni. Kalau aku ni nak penhap. Oh, sorry. Em ni kan. Ngabuk ngah tu. Thank you mah. Ting-ting dah ngabuk tu em. Mau naik mesin ngabuk kena kendong Ramadan. Minem dus yang meba maru meroi. Minem. Para taro, inem. Inem dadan mepa ipan em. Dire. Hah? Itu sini semeli. Dadan nam dan itu situ. Sepongut medan nang pet. Saben. Nanti mes pongun nang pet. Lah iyo meh. Nang sedang tek saya tu meli. Untuk saya beri nak long spring pelat empak. Kadang aku ngalau nak. Balik. Dan kamu kan si meh tu tu biang ni. Baik. Ni. Lem. Lah kamu noh. Lan nak cakap tersim. Jap nem cakap tersim. Masak mit lai. Ni bilang semua minum tarik keli meh. Nak juruk tekak imut meh takkan dah. Menang keren syurai lah keren keluar baik. Dan kini arteli 8 lang sisa. Dan gitu. Yang itu ada ni waiter. Dan syurai. Dan sangat silia.
Terakhir sudah di badan Pak. Saya ini dah. Terakhir sudah ni. Tak bisa terus. Saya kemat ulah spring Pak. Meh tak ada. Tuan meh kau no. Tuan. Kian ya. Hah? Gitu. Sengap. Timur. Penting. Penting hang ni juga. Oh. Ada. Kian tu kan. Kian ni dia. Kau tu am. Kadang ai mek kita tuli. Terakhir sudah di mah. Ni rong yang cik nang. Ya. Pas saya give foto cik mah terus ni. Saya bos untuk kan hiyo em ai lan memang asni. Simpi. Ai pi. Tak ngwe rumi atli. So ai perlu main ngatang sawajar kan Mbak mah. Biar ni. Sawajar ya atli. Kewe atli ini sesna. Demian. Itu masalah abad ni kemat. Dari itu merah spring itu maksud saya. Kami perlu sampai idang long. Ini. Dia mesti sisa. Kendeng mesti sisa. Badan usai. Tandus sisa ya. Ni ya. Ini tandus sisa. Tengah memampang. Try. Ini petenar mah, petenar. Situ mah, nah try pong, size. Dung nah. Aish, merobiang ni. Kuesun ni mah. Try nak kuesun nak. Siap. Best save for the last match. Swag. Tambah ni mah. Itu mah. Swag. Dia dah. Spoil na. Harus spoil. Itu jeng ba meningkon penhap. Ini jeng ba meningkon penhap entah. Tuh. Balik. Ringkas tadi. Menang em? Nang lah. Menang li masih bat be ringkul marum mapin. Ringkul marum mong mai ring ubur yo ring phong. Pe tang sti cakap phong phong ni suni jeng ba makalan jeng ba. Aben nak pan jeng ba. Tang silatur kong singi sipang. Halo. Terakhir kali. Jauh. Kaha. Sandang per nama dong termain. Mat. Bikai dan tenan mi ini. Ni phong. Mi. Zoom komputer meh. Kan internet. Tam kau ada biar nak. Ha? Sekarang. Bahasa tu meli. Nau kelas kenyang dah mah. Boleh tu, khoi tu dan hi kata tem ngalai dan khoi tem menurut. Ambil tu dah lom tak kan? Dia dah. Kidan.
Ini thương thì có độ thì fake. Peduk. Ini thương. Nak kali dia. Ba. Bedi pulit meh salam tolong. Dia. Meh le jas beh teme. Jadi Itulah kong mai biang jumpa. Ngam yu febar sipo bon ngam. saya ya kaya ni. Ini balik tu. Ya. Nin mit pengam sepang terai di karain terai. Bersih pak sih pak. Artli belum semua. Ski. Ngadang buat di karet wow. Ini pak ski. Tuh jumpa. Kong kemah. Tuh kong kendau. Kai long no. Ini nam. Ini. Kami ini enggak sare. Cuma. Jadi balik. Biang baik. Bang sedang jumpa 4 song thuk mah. Kawang kum tu ne. Saya berim nak beren. Telat kelat. Berim pernah. Naik thuk mah. Kan hati katret ni. Hindi tu memang kuai kilo. Kuai kilo tu meli. Sepang merah naik. Man kuai fungsi tu meh, apa tu meh. Dia apa? Kamu nak? Dia maria bu maria kenjut. Thao được xe bên lòng ta. Tahu bosong kedok tu Jakarta Pinang kenjut pi speed. Berat lah. Lakas kemat mah. Nong syurah. Sungkai stay lah, sebang sungkai pemlak tu. Langsung. Ram na tay nit. Gue sung stay. Pan pang tay. Em dah piang song stay kamu ngang enam dah sudah song ya. Kamu soro. Piang song kecil. Kali tak lem ni. Desa. Tak meh. Sisa sein nanti. Sisa tu ni. Ini mau pergi ke dalam niro, pergi. Ni. Mentangan di Shanghai kita kendong. Sim ngan air ayu ni bawa. Oh hai mo. Oh me, live tu me. Ha. Ini petenar niro. Kira nang kuah pergi bayawan. Babon ni bawan can bet je. Itu. Tengah dan jemput bersama balik stay. Ani. Dang tak je.
Tekan pat kenjut lah. Deh, kadang kamera hai tiba pak. Oh tu belah kenjut dah. Tunggu dia lah. Ya sudah. Cái này Nè thôi. Tới vào kampung ah. Jalan. Dah. Thank you, Mam. Go. rak lang itu dan stay. Buat rak lang di cycle buat lang tay. Ini yang ngai kuai tu. Ini temo. Ini untuk kapung. Mana pun ini dah beriau. Ini kapung. Ah. Ini kapung. Untuk. Ini. Yang ni lah thay đổi vậy. Này họ. Ini thay đổi này. Das banyak poro. Sampai ni. Tuh ya, stay. Ini maju song merah ni. Emang song tu. Kivin song sini ni. Okey, kena ambil minyak tok tu. Lebih mina ni. Ambil sini. Sip top ni. Tebuk meh kita jangan tu berapa. Sini kasi. Baik lapor sini balik. Ini dah balik mau. Mau balik angwan kita bang saya. Balik. Angwan sini sama-sama angwan sini bang ni. Cuma minggu kini kita ornamen di air balik. Malam kuat ni tu, kuat ini way, kemudian mana ini way ro. Buat cuma bakar. Nak buat. Buat arteli, mulut artel ajat kan? Kaya langkum tu. Terus nang starting mo ulit. Ulit. Ai lang. Atas ni nak krek kelar. Haduk mendin nang itu jeng babai pi. Ngon sipang. Arteli tarik. Sama. Ano saja na kawan na pang. Em phong. Penyang. Penyang. Ini. Hindustan. Ba Erik ring bha kilayo ne kumno mithu bha. Tengah dan hang ni hajan paron join ni ba. Ngapai hang ter ke dan badan paron. Namar mkuat tu pen ibriu than tak adau. Pen kuat pen paut hang de macam kibriu tak adau ngapen ki khnang. Ndrai haman lagi nang khwai na preng jeng kiti lai ngot ibe nang ter dan paron. Kitu de benang syuan. Testi rong syuan. Sini rong syuan. Tang ni mahep aku kam step. Dira. Kawan. Hư không phi. Bệnh nhà bị này. Ada pe. Balik. Anggur. Kenang ni. Halo. Rồi. Iya no. Saya bisa. Dia
Bisa saya kalau sini dan tak amang sekolah bang IP dia. Amang sekolah bang IP. Yang sekolah bang IP. Terus. Ngaden balik-balik. Tuh balik. Oh, balik. Iya, Mas. Ya semua em. Baik. Ya semua paril ro. Di mana Pak Om dak? Tak pi. Di sana paril. Sangkai ni. Pikai beri orang pemeliar. Kepung. Bang dak di. Min saya pet. Bang sepoi teh. Nubu ni bang sepoi. Kalau apa yang step lagi dan. Kameraman yang keran. Kameraman sangat keran. Jangan mangan dengan semua. Untuk. Skop yang saya baru enggak. Mantap mana ni? Sampai betul. Jumpa dong, cepat itu. Asin. Jimbam dok ni jimbam yo. Ijik ulang kata. Ha, meh baklik dah kedok. Bok tu. Ngot ngot. Beri tit dok tit peleng ana mentaban sit bam hieng ni krep mentam dah dok ha. Boleh mah. Peleng apa ketung semua ubi pok hak teh si pang. Ngan kiu kadok shalom tel abu itan. Seperti mentari di miet kan. Kentong lah. Hak. Bakiu sedang bahat baik. Rak leer mas tu. Tudang tes level mah. Hangadang tes level. Tip ya kadat nak ada ten bak ni. Ten ya semua. Isak lejering tenggur. Isak lejering tenggur. Patuna basak marjan yang teh. Ah. Marjan yang min sang tu kaying conga kan ni. Wan sing conga wan sing cong utan. Oi. Mungkin benar pari parlok lemak. Kali sudah kayak gimana mungkin. Ah. Shish meli. Satan. Lihat sekali dengan aku sawan. Bang beri lahir lah janji sama lale. Mame. Benar di sana kendang ni bakat main ada cik ni. Ya bam nak kuat nak mah berat. Biang. Sini keleng baret. Keleng marbul baret.พี่บำกวางบำกวางกับลังแต่ละ Mana? Pak ngakut kuang tu. Tak kudus. Itu dengan saya dah itu tu. Ha? Itu dengan kayu dah. Ah. Kita badan pengusaha Sumer. Kami. Ada yang kami tu. Ah. Ada pun kami ha. Kampung ada nang tip, kampung kami berapa tip lan. Ada Ulat. Cindum. Kami gak simptom kan.
kan kino. Macam hai kan? Nih. Ini temen ai. Berkelender eh. Kem talak dak nang pedang. Wang ngai pete ar kuntal, nasi kuntal, ngai kuntal ada tak dok nak besi mau kan? Seplas kita buan penhap dok menasi pan. Nak kita nak asam, tak tahu sunang tu. Nang tu lah supply sha, nang po lah supply sha. Mun akiu silang kan? Nang stan ne mai rang lah supply benang tu ikan. Thol panang tu plastik. Ada oksigen plastik. Tap oksigen ini pakai nang tu. Yang awang saus spa lah spa. Salah. Kami lihat Memang kipat tim ngandala apa advertisement yang size ni orang kini di kapung jong ketu kami bubuk semer tam tahu beri lawan. untuk komis lihat. Bu beri relatif lawan kun rop ini kan kong. Oh lah awak kami melaslam dah. Kini nang kuai bilang temai lah ba ni. Kia keren danda plat lah. Ma. Mana sokot. Betul. Kapin tia. Lip tak kan. Untuk ni mupang. Dan papang jong ri ndak original sei me. Wi seum jong ni. Min libut di pang seum. Min libut lah. Apa? Kat lampu ni saya melalut ni sebab tak jam ni. Okey. Pasti sama. Iya betul sak. Nah, benar kamu cakap ni apa dia? Biar. Iya, punya kan itu ringki. Ko ai ban tip ma da ipong thamai ma. Salah. Pet pa là đây. Tuh. Tuh on khoai bun sen. Kiwi kiat dah kiwi rem ta. Kapung kasong jeng punya tu balik. Oke. Shot sumar penjat jiwa enggak ada. Penjat Syong kami ya. pilih nar kulen unar kena tu dan. Kena. Saya bahajai. Dan em. Kena. Mana nak mat menadin ni Hussein. Umur istiqin mana? Mesti. So jelap marwai lah. Sakatnya kali. Jelap sakatnya kali lah. Sini so em. Mau mau thạch bay kali mau tunai bay kali mau nak petrol diesel. Ya so jelap. Trong ba trong đây là vậy. Phải ba thôi mà. Pegang kan pegang. Kemana lah?
tu lawan. Tuh. Anak hilang pang jeng balik sana pang pergi balik. Tak ada saya seadin pada pergi apa sih. Saat time lah zoom suara kan kamera melera. Kan kamera ngasih buatan lah bentar live video. Masa sengai. Benda deh bah. Dah kuat Syahi lawan tak kamera bah. Marweh benda kamera bah sana tu. Hak ben orang em. Pending macam mana ni bah? Pin kuai ni, pin ring ni, pin kawang ni. Daya ke bah, dah spok ni tang berdiri rumyo. Ya bon sini pung. Ya, ya kilo. Saya pakai begitu berkenjut. Sebab bahkan peni berkenjut pan. Tuh, baik. Ini. Baik mah, baik. Anda mau melihat? Tengah balik. Ni, tadi ni. Nama sang apa? Nyak kan nyak li. Apa balik? Apa balik? Apa balik? Tuh. Nyak malah zoom pelan. Tuh. Ni, mana baong memdat kan pung dah ha. Sama juga. Tuh, siap mau balik mah. Tuh balik. Itu di balik. Ko kamera tak ada ngadeng klek dang klan diri. Baik. Kaman pendrit saban di ibang idang le yu. Yo ngor ni try mene. Tuh. Masih zoom kadang klan cuma. Kali lah keti. Tuh. Tiang buat sodone. Tuh, pendap seliang-seliang. Tuh, tengok dang kelek rumah. Inilah dah jauh anak ini. Tu barang tu. Tuh. Ini jadi mah standar jom balik. Tu kelek tung lu apa sem kendung baru balik. Ai bersum kendung tap. Tak sengap. Kelek hi. Nak pilat senrong tok. Ais buk kutung. Itulah kawang balik memang. Siap pediang baik. Dah ada pediang balik. Mau balik. Tolong teh. Biang. Kami kadang supply kabel yang nonton pung ro. Teh apa beri apa macam tu telen bam dah ipan. Beri imang tu tahap imang tu yang dia dah. Mak dah ni kena kiwai kelak nanti dah ambil kapung ro. Kelak buat senang ni apa? Colonel Park stay. Ngalak lagi tu. Alit jam tu banyak orang beri banyak orang kau sit sekolah sekolah cengai tanah suruh ya. Kai long kenja sengal balik marwai bik ni. Ngapai dia nak kami surah. HP yang balik dari ro. Nam lu nah. Nomor sendung tu lah orang kasih sudah dam. Dang lah balik 10 kilo li balik satu. Tak lah iya tu. Oh, bas polat hi kan. Cakap yang kali ro abas. Iya. Tu kas pelai mereka bas tu terus surak. Kali ro bakio nang bawa nang hati ro habiat yang bakatu hi kasai. Đó nghe nhập bị thuộc phong, lòng cầm nơ.
ngadang setiap penhap Jimbab. Dokter naman ngai. Kani bakal yang sisam balik dik ama. Ambil dah kamar. Dah buat masuk pada kelarungnya sabit. Entah kentang sulat dekut, tang sulat bakal ni akal yang teh. Sin bakal yang sisa bah pinjam yang kum utai. Umur kalau kham Nó làm bằng khí là Thị lén này dằn thì pung lết măng cái đằng trẻ lắm. Trẻ dằn dằn nghe con cái lẽ Cái lẽ nó cái đó nè. Phải pe mình để đỏ, phải pe mình để cái lẽ. Áp đang ngắm đi mà. đang ngắm vậy Cái nào đấy? salah một labu kami tu kan jad padat Kayak apa? Kayak dok sing. Tak kayak mana pi? Kata ba bangkit nang tie. Mà nang tie kamu thô pi sau quintal. Chứ thô. Thô lom som vậy thì cũng thô vậy. Ini teman. Thô ba sana kan. Thì thô lom mu thì thô dong nong kai dau la em hi. Thì lawan thô ba sana pak kadang mi extra kan kadok 10 kilo ya. Thô. Panas di 6 kuintal, phá với 6 kuintal, phá 6 kuintal thing, phá 6 kuintal tam. Tapi tu batam teh, tapi nang man thau tapi yo jing toy là đi đâm đây. Tapi bun kam em ka thau. Seorang bu Sumer aneh. Dia tang si hajar ro. Wei le ba man ai. Okay. Dia ra. Dia tang man the apa pung man la ka sing san kilo la ni 10 kilo ro. Man ai la. Ndus ngi 10 kilo. Tu kedan kalau lek tang kawe ni atlet. Kawai kadang tang kawai ba. Im sabut tuwe kuer atlet. Mau bu tu berdiktir kali itu hi. Ala abe ko bahaya la. Arli không ya. Dalam iras dang ye. Bodoh. Mi pami lah tidak. Mi lah. Mira. Ibam tip. Kim tip lah. Ni apa tu? Unong khoai unong urawan kan yang batai pi. Tanya keren dah topik mau dia. Baca umi em. Nó phải cái nó ngợt like ngợt pi em. Jangan hap sok umblit. Tanya keren ni mangai balik yang ni. Tak, ada pi. Aku sedih. Borok, cái orang biang naik nayo, teh usai hiang nang teh phong teh khoai kalau mau tu ada itu nong khoai. Telik pedam saya sunur mengat pada. Telik pedam pun kilo mengat lah. Soalnya kapung mamler lah. Tengkit jingbam baler, jingbam babiang teng nong pai menang. Takin sisin arsin ni tak kumta. Takin sisin arsin. Ati so jingbam best tip top. Alah ti jingbam. Wei. Irresistible to tournament sau tournament li jingbam imam dan yang dan len. Kabam imam dan yang dan len. Khoai pat mengat ali. Sisa ba komno dan len. Sai khoai ba komno dan len. Tengim ong ronong khoai tu. Ngim ong rawan yu tu. Ngi ong rawan yu tu beri ubalatip bala imsngi. Ubalatip na dong sedang. Katu kapung kadan katu ke label, keti kapung kadan katu ke label. Dalik khang tu kamu phim dan kamu label show. Sepun hab bet, khoai bet, tu langat bet. Balatip te kapung. Film nong khoai min si sngi stay atau yo si benai arona si senam le. Nong pini hab ila di bat urawan sana ni hab. Urawan udah beriau ubah
Kuai kadok khal ayo sibun udi nak. Uli mesti dah ke bakwai. Yuta ki ong rawan. Menong kuai. Menong kuai di kuai ka sisin lanu di kap family. Tirang yang sepotuli na yo. Baduna tu latih usit sepotuli. Dera. Lai lama sikun sikimi sikpahang tu. Tu tu ong dari rawan nong kuai na le tu. Tiba pun hi kinong kuai. Kitunum. Oh, kidan kita kisenggi ba berat piro. Wah, anjing berat. Pinang kapung pamler nang pamler la dia tu senggi. Teka jing kena, ya la dia kena dah, kena baik kiwai. Kena pung ni. Melera kena pung. Wat tournament ru meler tu lah. Hah? Melera ngah tournament. Lai moi dah atas song. Bangan. Kata dia kecing keren. Kadi di live video tap Live ni. live. Kedua kamu dah hak. Tu nyat. Tong semua ubi. Kau jangan handali. Sehingga sepan kamera. Jimbang pi bae pada biang. Kau bahas dok ni ya. Kenapa visitor dah? Kan. Kayaknya aspal live hostan kan no. Kau kena aspal kau. Aspal live ho arsap ho. Arak kau lah. Nama nong kuai kilo dalam sini kuai kilo sim aspal ho beri. Nani live spa sim. Dalam ham jangan ada sim live spa kum opor selong sim live spa. Habis membai singilan dia baik kali baik paham dia baik. Bodoh ni dia tak baik kamu tu benar pun kilo lah. Kedok kebun ngong lah saya sini demi pisah tong nak dok. Pemi pisah. Tong nak ada dia nak dok. Nong kuar mengat tu lah. Dalam ini pisah tidak boleh dok. Tong nak boleh dari dia nak dia yo nak. Dia mana sini 10 kilo li. Dera. 10 kilo. Nama nong kuai dawan ni belum betul lah. Ayah ngai spa sempo, ayah spa. Lambat dok berpuja. Ngai badu pindah mentah pindah mi rai baik pong. Sesuatu tangkaram situ, ayah kiliang sini ya. Mari yuk baik kuai nak kibreu mentah sini, siapa pindah mi apa nak kibreu. Ngong mentah selong. Terap lem pendan jemut lem lek meno. Entah kemni tes dan bertalang kan. Dan kita pemut ngawam dan jingmit kan nang dia. Dan bentalang aka jingmut aka tahu kau aka yarap kan. Kalau mau yarap ya iya. Makadok dia cak bodoh banget. Tapi bodoh kayak mana kiban? Tak. Ngam kuat dah bandung kam kuai tamu si ong yarap, yarap. Dalam lah ada kabar met lah ada kabar beriu. Dalam lah kabar beriu kabar bisa. Kalau ngam tata. Ngam lah bisa lah ada kabar met. Dalam lah kabar met lah kabar sebing. Dera. Kuai
Jangan. Pindah sih. Kayak kedua lawan. Cuma pi. Asli. Asli gitu. Itu. Tangan dari kas kita pernah pong dah. Dah lawan tam. Bilik teman no. Daerah. Wanti dari benih. Bilik teman. Ya ada bunyi apa? Làm buôn gian lấy làm mà khoai bir ya kayak terus posisi masnya mustan tresu batit ini batit Ramadan kan batit Nayol itu batit hari itu di Fajar terleh pinut di bu Ramadan kemudian benut dah barang jadi kam pakai occasions beran kam betul Arab kam rajin baik ben ali saat itu bayo i dia balik Tu ke bahak tu. Kok rem nama. buka rem absen sedang dah xong cái chim quả trong phi kan bang absen sedang terus tu oh ya kawan nang tu yes cái mà ngaram itu suruh phong jong dia leer tang apa bah pertelang ta ini di leer Iwan ngali era nginam khoai ngingat ini baik Khỏi quạ thì lên mà. chuyện lên Lên. siêu siêu là chuyện lên Siêu. một siêu siêu đồng thảm Mặc lực xoay bát mà. đây là lệnh để sang người lệnh để thủ bà về sân nhà param phi manga lòng ta yang dari ke pom phi Dạ. dia ada anak cik Đấy là gọi dừng leo đó. tapi dia untuk apa head leer sebelah kong sesengai em lại với công ty sebenarnya ada itu kita jadi bang mas deng pitang ada kata bang senang kasih memang tamat itu Itu tentang kamu khá khá đấy. sen kayak sentuh Khá. kabar sentuh barit kasih sentuh barit katuro lang takadaw mamyo level mana katuro lapan hiar phong ngolanan asoy tamu daerah udah coba mamyo lah masuk ni padu ba kedok har kepelang ya jumpa sama ini indat action kebom so em kebom kepelang senayang apa stop kan itu cik sana pi làm đi công tác cũng nó phi kan mendak ke dot ni Oke. kadai bi kala baka kendo sepo pa biang te senayang ika ông cộng được pro đã sẽ là cái liên cộng được proเป็นpro tăng kemudian Tăng nọ nama. tarum terera tarum tu bun kakam karapi tang tang stay tidak tunggu turun pen em sunapan
Apa kata mentaro? Orang boleh pergi kata apa kok ini? Dah sekap yang boleh ucap lah dia tak? Okay. Apa kata jeruk? Persang ini dah. Cái này là simple mà đây. Sebagai bawa Ronaldo tu kami nah sedang mentangan nah semua Cặp đầm cái này rồi. mampat tip dah nah sudah pengkui dang mana tu kampung lo pengkui dang pelang dah soal penterkong teh kata Cái cảnh chụp chim nó cú rồi cả. penterkong nomor tongkat tu kada orang kajam Ơi, liệu quá là dah sepoi tu sepang wan sakal ya yang di kawan kemarin tu phần nó có được sắm. oh ya di kawan Ở hết. Baru itu kan no. pastu tang linta bahaya ada begini tak Răng nó ngút thế nó. Răng kau ikan thai tu kau ikan pedang tis kau ikan yang khawai tak Lòng. kat eruan kau pedang lu kacam
poi terang tu kuat. Bisa Hek kan fight. hangau piang. Yang Kano kapak ilu kawan dai. Ubang kabarit ro kawan, bahaya ko poi. Ndai ba mna kuat kan ru sai dan kat sari dan dia kat dai kan ru ban. Man poi ban. Benam ong la aku sayang bom ler la. Benam ong la katu bom ler la. Bakala kenjut la bakala bembo ne ba. Bom ler kadok han ne bom kapung ne. Nong khoi ta. Kum tu dan. Pagi lang ta balik, ayo lang ta melawan ta. Pagi lang kam dia masuk ta. Kita tu. Bulan tu. Semua subscribe like lang kan tertar baik. Komen tertar baik. Subscribe tau Berle dah try pengro. Ta. ang la iya kan subscribe ta. Kata. Nak kan ni larang ke kan. Tengah harusnya video best-best. Oke. Original online. Tela iya. Narna pedian. Harus pakai phone. Pak Lekoki. Aduh entah kan ada orang sedang tengah. Pak Lekoka. Iya kan. Si Manporne. Dah sini waktu terlalu kan. Empat anang mut ya deki benai kan ya. Itu dah tu siapa bahaya kan jumpa lah ya pet jadi million view jadi tak kan. Jangan ikat no kasan spa kat aspa anda spa jo spa ni. Ya kan no channel red. Siang bay bam temen alat dah. Alat. Jadi kan no bam temen. Sebelah lain ke jah. Kan no pan. Uwe kan no sinset asinset. Dah. Mak dia bakalan dia balik. Uwe pan no arus temen lain perlu. Nah, seplan tay kata api balik. Senang ni roh. Nanti teh. Nanti sedang nanti ada sedang. Sedang. Nga tadi kan taksi sau menai stop nak. Sedang jumpa kan. Dah lah hadir ni nak tu. Kini pertama minta bomong kalau macam ni aki kon. Kemarin ni kacang. Ni. Nang pertama minta kan. Jadi lagi trong jing mi pakai apa kan? Di mana? Kan mai trainer. Pai trainer. Teman pat songjing na. Entar trong jing berapa kat trainer po. Nazar nanti. Katri pat ya kam trong kat diet. Bapak ya kalang bam trong numpang. Masih saya merayat dalam dokter komod kita rapat lah. Dokter kenas bat nong ai bam. Cuma mi apa ini apa tai lupa dokter. Tam. Orang apa cakap dia nama dia bang dokter. Entah kan. Kau pasti terkasih begitu tukar. Ayuan. Kan ni jadi yo. Warjeri.
dang ret. Kena senam ren. Ret dang thah. Ada ya ren. Mah dang apa? Tak kan. Ngerti Second. Second attack. Second attack. Apa tak? Jangan hui pendak. baret do. Kan bahaya. Oh, apa? Hui senam pendak pasal. Masih hui senam senam. Baret, Senang bahaya. baret pan. Berikan. Oh, Kita entah apa lidikin Pak ya kelas kentai itu oh, kemana itu ibarat kentai itu ya ta ngawe. kasih mesin berkosok teh ban par kentai ada senrang island senrang ketua island sini lain utrek trek ndira Tengah bo arang kok tuh apa? Senrang bo arang ngerti hek senrang. Baret thai laingan sao. sa ar senrang ar kentai Thai. atas Một lần pimduk đi, syura kan một lần đi thut một teman. Một perbulan lah sama. ini kan marway markaway mana lek umta par isne ki kon parte Anh long siap kan. sekarang dari ama isne ki kon ne lai he makiru ndai ya parlok ya pa kira ya le ranja me habis siang dengan papa ada masuk tu mesti am dan kepa ni dah lai he akan marahkan orang rak betul le oh makan makan long dang mai long rit long syura Jangan kabak lai kah. thai Kalau lagi kelas tah hai ke le skor thì quê tụi hệ lực sĩ nhọt tụi quê lực sĩ hạt ăn ngọt sinh ni ke jinglut sen ki be dau on ki be pung lewat le ai ăn đào ăn sụtเป็นchânมันsprung oke ini apa mereka ừ halo oi hỏi cái đây hỏi cái đây bisa chứ nó ngim sim đi này chỗ baca ngai pelan em nhìn lại chú sim ngim lạ rồi ta ya persangan sim na mau baru menden malah men bepor dia mentam sim sore kita sampai ada kiwe ma Mlar lah persang sakajeng duduk lanang he sana jan 2000 tang baik kali teh ayat teh dayo bahayeng perlok teh pila ban sak kham sajan teh la kham sik pi ke sin steo piwat bahayeng bahajan coba mencayau mau lai long thumai lam krap ne pok sia ne long song ne dan mina misan teh keren seperti oh kita cầm company Catrip company em orang teri kong yang di company tu berubah jelek balik kan benar bamler company bakum ta ngalit kun jong ngalit jadi nyata sih semua tuh tuh itu hat kamai Jim ngalayat laki-laki telek balik nama kabakat do em tahun apung jam lah jam bakat kan amat lebih kamlah amat di sendang betul kiu sebelum ni wah
nilai nang kendong swa matu sih kamu Oh, pi. yang to kali Kim iki kun kim song thu pat atau kajing mat ya. Kim tip akhirat ya. tapi ndong ni swa kajar mi bom hok kan pa ngakhir berat jak yo pap Oke. ni swa tang kajar mi bom ba Kata adin ba ip. Kata kain baduk ro kamun ipa email atristom hi kata ro. Bandio katto. Tidak keren email pam jus apa ni ro. kan ini kan adu kamera tidak pas Entah kan dah keren ngap rata. Wajib dibiri harus ngap. Cinang samlah harus ngap. Wajib le satu harus ngap. Bakaran ubur kepada ipet, bakaran kami kepala bakal abe. Oh, di mai level. Ini lara kali es tu. Tekan dekat tu di level jang ketu. Cuma bahaya. Pak kenang man yok level. Tentang tu. ta sampai poe bang pasnan poe ta man pasnan ta sem poe pasnan memang Kar kalem tu dah. kan Seban. Kembam dan sembang wam tepul. Kecuali dia hadir. Apa kadat ngak baik. Ah, ni telah ada nasi sapi pada. Balik. Ni telah ada nasi sapi. Dalam pen kita ada. Jupong. Yang tersisa kuat. Jupong. Yang kau dia pen kim ke barat beriaro. entah itu barat kemlawan sih entah Yang mentah kan kita pen kita tok lo. Terakhir tempat sisa kerja. asat kendir langam asat kendir langam Itu. Ini. Kalau jaket ni tak pasti sarit sudah. Tak gini, dia ni orang kata ini. lawan
sih lam. Lam. Ngay lam. Oh. Kandani jongi. Yo parar kami jonga kan thairu. Dar bakwahi. Tak soan di kwai kelai pun bi ba kelonga. Thai. Kan thai. Jangan lai arin simting gitu. Lain. Kapung mau senar kapung itu dari kapung dari ini beri orang pamler Naruh dangwan tuh jawaban orang beri ba dan mau sering ajan tidak mesti jangan bila orang nak kebetulan orang kuai ru orang itu ngadangwan tuh jawaban ekor bodoh nih. balik tadi Ngadangwan kuai tinggal. Kadang yuk bun ngaruh. kan kadok kapung tu lagi best banget ya pimnang man kuai tu lagi pimnang kuai sih ro sebelum tahu soal sengit lagi kuai ro pimnang sih tu asam lo punya tang saus beli ya Dan lo buruk tuh. taruh satu asam dah berurang dan Devin angkum dah. Menarik satu nong kuat dan perut saya ini. Di sini mama kesana mana? Tuh dah. Oh, itu kan. Pemikiran yang jatuh. Kenapa? Pemikir nggak ingat ya. Cái kỹ nam kỹ mà đã đặt cái đầu mỹ phòng chứ bạn Duh. Lerai sih rum. Kita akan jeda hebat. Ngrit saya. Ha. Tuh. Jadi mah. Bro.
Kanika balik itu kanik kami yok sada bunung petnya itu bunung soskat nah Numpet. numpet enggak bunung soskat emang Pet nak dan. mah sedang bunung soskat emang pet sedang bunung nanang komen tuh Pangkhmat ban community hab bentek skop i. Berat dau try pungro. Sit hai. Belum baca balik tu. bukan makam Sini balik sah. ya. Ai sebut kau hak Agak balik mah. Tu kamera jangan nak tahu ipung dia. hak baik Sip yang sekan lihat di sisa. Wan sekal air. bukan Betul hai kamera nak mikir hero. itu lah bukan Air kabar pangka belar pangka. Sa. Ada seperlum. Kenapa?
Mana Bun? Hah? Yuk sini. Ya orang mana? Bila akan main lagi. Coba temen mah. Merah. Ketus nam. Sampau. Ani woko. Santos nam. Saya mah. Kat nopat. Masih baik. May angkat nopat. Ani dan Kenapa? Kemana tipit? Aduh, bawa cerek. Sama tuh, udah dong. Cuma cerek kan. Kira kamu try kan. Timbang tengah wan pen rup. Duk. Sarak dia tok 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 tok. Saya kuat alai. Kinh được sót là con. Lại được to anh. Lại được to. Pada dia ra. Teman kaner melek sana kan. Tembak bu dok nah. Ya om pangat jabing nah. Kan untuk kan. Reo na nyaw na. Iya kenak ni. Sobar kembang kembang dah. Soal pop ni. Selit dari, selit tawe. Tawe anak lom nak, kadang kata lom mah. Kong kai ngasa jengai lek dulu kan. Kempul-pulun kong kai sa jengai. Nah is klem aja pong. Teng pun cot mau. Matre kabau bo nak tedang. Wah gila sedang. Teh. Angat teh lik nak las lagi Last ni. teh. Jangan beli pakai. Ngapung dari tengah setengah tahun. Kong dah kambu. Nah ni dari tu embok lang mak tu. Dah kambu. Ni buat bom dalap hati lik. Kau yang mana sih? Marba. Kambu lama. Ini baterai hidupkan. Tel seluruh gadang dong. Mai lekai pun kami sumer panai Januari mak. Nanti kreat tu. Step ni tedam.
Saya mesti sejanya kuai nih kelar ke kana kanyut ah. Hmm. Nah tok kong nama. Ya dia ikan bakawang. Bang mit tenang ke saya bahas betul kaflang sudah. Ya kil tuh. Ini ada kain tira. Kalek nama. Kamu tak lah. Suwan sulut kan. Hmm. Banyak kayak itu. Kadang kan kedong tu kamu tak lah. Kalau istirahat tetap al ini. Hmm. Kamu kadang pak ada. Terus, Kadang tak kadang nanti. ya. Ang iya naman na. Ding belum irem mek ding. Bentar mesti kelak mah. Dan, Tayo pa natin. mek. Oh, Kapan? hmm. Ito bumanit mo. Ngarang anikong nakawet na kadan. Mara. Kaya terus dan kawet dan kem. Kenapa? Mak tahu dan. Mak. Nanti yang utama mihak boleh betul kan? Mah. Kenapa ni deh? Ulang tu dah. Tama pina mengarap mo. Tama manglay. Pungut na, angut na. Itu mau mati. Bahan tu kayak apa tata? Penroy. Penroy itu kan. Kentang. Wahai. Apa kira bapak ada biaya tadi tu? Memang kawin terang. Benar, thut. Besar parah. Aduh dapat pasti. Mas pangga. Benar pak. Ada setting sekali. Ini kalau otomatik dah. Tak ada. Si pangpi. Deh. Tengok tu. Pikir man kan. Ini lan. Makasih banyak.
Di madu ikan. Madu. Ah. Madu. Parah. Hmm. Apa tahu ya? Hah? Kenapa nggak ya? Hah? Kami ini. Tiba napol ba. Sama jambat ni ba. Tidak buruk lagi yang picu. Singdok pengurup itu. Hmm. Hmm. Rusak terima. Hmm. Yang itu kaki. Ha, kita separaha kan. Oh. Ime trong bat along ni wang. Imama trong iwan trong ye nen ime nga. Oh deh. Mama trong ke orang kakak kan, tinggal orang bakak kan. Separaha tu kan. Bisa merekam kan? Permisi. Oh. Ah. Itu bisa lenggat tiang. Ah. Ngaling kamon. Oh, masih aja. Nah, haprung pilih di Sepak. sinan dia apa? Ini kaurisan, ini dia kan? Apa kaurisan? Air ini bisa sampai. Sini nawan tahunnya sendiri. Anu kan cengkai. Kelihatan. Ini kan sampai. Demi masa rumah sudah tu sih kailang tu hidup Mary Silik tu silak. nggak sulit lah sih kita senam kami oleh kan senam kami oleh pas senam bawa dan neon nggak bun bawaan nih Jangan. nggak kamu itu aja Jangan. Ya.
ya biar. Dia kedekat. Kita iki basyirwan kau memang lakas ni. Memang apa? Itu kita basyirwan kau memang lakas ni nak tip di kapal. Kena ke spot. Pakadat jawab ha. Pinsiwan ang neng te. Sulang tanong kuai. Sulang tanong kuai. Kawan nak dong kan? Berat. Halang tu kutung mah. Kentung cakap lang tu yang terkadang sak ketingah. Makanya sat ketir tu sahur ada. Kentung. Kenapa semak ketung semana? Semak ketung ni apa? Ai tu? Dia tak ai tu. Tu. Kita balik ayam dia. Kayaknya kejam. Red banget. Tuh. Tuh. Ini. Anyo ni patli ni balik lah. Ayo nak inyo. Kita lock taruh. Ate bit kucing dam ubah sajengai. Menurut akan pai. Menurut akan pai. Dia ni tak dalam pai. Sini. Akan pai. Yang tu.
Nip sajang mana? Jan. Ah, Bye. samplah. Siang. Kau ini dah pung demam ambrut dah. Marwah. Sudah. Jangan ah. Amin pasang tuai saya kapong. Hmm. Pasang tuai saya kapong dah sah. Okay. Di bini. Soalnya kali kan kapong dah nak tham nak. Beda. Beda. Sentuh berutu empang. Nang ni payau kat lek nasi balang mak. Ini lah kenjut bahas bersih. Kalau dah ketam pelajar mak. Dan tengah teli. Klik tengah waktu ya beler. Sampah. Setiap Kendai wajah apa? Portal kan dah bergerak. Ketan kan tak ada. Tar kada bamu kata. Itu masuk ngis, sila berkreat ha. Terang meliur dan baca nak kuai ida. Lek senang senang man. Ini kuai dan baca tu ni. Sempadan tamun. Kata baca kata. Tangan. Kerum ciking. Hati harum ciking dan siam. Tu dan baca nak kuai.
phải đấy. Đi nọ. Cái nó đi điện tâm sao cái đó sao không Mà. Tao. Ta. Đặt lại độ mẹ đằng. Cái sắp. Nang nama isu na, itu siapa mah? Khoan. Anh sang hai pelan. Jangan. Ừ. Tak itu. Itu. nó tao Sontan. Tak setuju Pak Mo. Bun ada bluetooth ini. Sepuluh ke bakali. Apa jangan beli rumah banyak. Kata. Nó. con bị từ là thế Jom situ ke jom kodok tu. con tay là phải đâu Biar kawang ya. Kada jauh pedang am. Tentu apa? anh con à sao chân có bị xăm rồi nên con lại không tốt được nó bị sport ở bên này Iya dok. đưa này đang chiếu bắt nữa đang chuồn một khoản thấp phải nói mình gắn cái này cả Thầm bà phải cả. Em im Kali.
ya. Ya apa? Kedok dan pedang. Jam dia kata. Karena berat nasinya 4 menit itu. Kayak Ini kan kayak mah. Kut lakut tak kena nih, nggak apa sih dong. Ajak lah tu. Oh di. Ada di baret, Mak. Ya sentur lah. Like berat. Gila dia dah. Hek nerit tur. Peda mikroskop ada karun. Peda mikroskop. Paling bangkit.
Sekejut semon lah. Pak Rizky. Pak tay tôi. Bener. Tay về tí bỏ beret. Kayak sao từ từ ya em. Iya kan. Bener. Ayo pediaman loh. Dia ada aku ah. Bisa dengan rasa tidak mah. Bukan. Sama kawan dia lah ya nong mah. Ya mi bikin dari aspa saus aspa lami besan. Dasin aspa saus pa. Dah smart lilaisin layan terus pak. Kesah kayak ini. Aduh meneng mon bisa mah. Pinang lompa. Ini bakalan. Kangen tuh. Sim.
Dor kesar kam dak jelek do. Hah? Dor kesar kam dak do. Oke. Ni khai banget di balai. Lancar. Balai sin. Oh. Balai sin. Nomor di balai. Kenapa yang santai? Baik, tiba. Erik. Oh beri. Nah. Balik. Iya balik mari keliang. Mari keliang. Bukan. Season keliang. Swat. Lah itu bala. Awak di mau bawa umur sekali. Bawa terkejut am. Ini buat tak. Ini buat tak mereka ada sok. Mereka. Kita semangat lebih lagi. Tông. Yang ini dipikir sejeng teh pak. Duduk. Tapi ceng. Di balik para pak di balik. Ni relax ngang. Boleh. Tuh. Tuh tu em. Mana buang hang di dawan khai berut baik. Dekat tu dah khat. Tu balik di bapak kau mau pi. Di balik. Ih, makum tu. Ji pak buat naik teli tu. Teh, makum tu yang akan balik. Mana dia? Tak. Ini mah create highlight. Begini kepung badan hama ulai selekar ya, babon kibrio ki ang babrut. Bamyo andre kidan hi kibayo. Baik kami ni mamai ayo lai teli ni. Kerakar sudah. Teh tu.
Ini pihak mantap nang dak sipang. Tadi lami senam. Desa subscribe, like. Gini ki. Itu buat itu di Sipara. Entah yang balik. Dekat ko menjengok jeng balik. Ini sepet paron sibet lang kumno. Dah. Live bet ya. Live bet. Sepong nang pet minta. Dan sekarang. Kau dah mendapat ya dosi beradab syajar. Mendapat ya dosi beradab syajar. Dak ajar bet. Emang aku ai senang tu. Aku ai live senang. Senang makan kiu ke view kan kiu ka. Nang subscribe kan. Kena view kan. Kiu kan. Sampai sini. Tapi rakyat lah. Akhirnya balik sana. Kau ambil hang noh kau ambil api. Biang. Sekarang pernah jembat dengan tu pan. Kau ni lebih saya yang aku selera. Kita selak kau apa nak? Tapi aku kebiasaan ada. Subscribe lu, like lu. Situ pang ah. Oh, lak ngam balik. Kenyot lah. Balik nyon kamera, kenyot lah. Ada ngam balik ada mi sedong. Mana kali pisau pangah le tu la mi noi.
cái gì vậy lệ nó chưa được chừng bao sao thuốc ta bari pe ni na pe phang ni dan shu bari zoom phang dan ni na pe tia ngam kan waktu apa bar tu lah mi agak kencang kadat mau bodoh mau balik tembak oh macam apa oh apa ini ada apa ni tu Allah mahal sembah sting sisa ta Kalau lagi, kalau pisang dan di rumah. Ini kan. Sepuluh pelat ini lihat nak lah. Peranak. Cuci balik lah, mesra tu pakai. Dan Lagi. kawannya Kerana saya harap lan. Sedang kecam dah. Sedang kecam. namanya langsung tidak lah. Kemarin pang cuti. Ngarap pang. Ngarap pang tu cuti. Lima. Sedih nak jangan. Jadi pun kampung ni pun kampung tu yang sambil nak baik. Thằng này thằng này. Mbok rumah
Heh? Nanti ada baca apa? Thì của ông nè cả kỳ của ông Ini ang lumayan no. ngarang ya semua ya semua bayar MT em thay demi lagi sebab sebang remang kuah di menjam senam menai Januari Desember hang ni Còn khỏi vậy. ada kontak dah surah Ừ. kuah bet mangau tu madid Dạ vậy. iya mau ya bon so IWR hadin on khai kasambai na khai kasambai si po lai po san po wa dang yo Thì từ khi độ khao một bộ độ play nó nè sẽ nó phản. nanti ya lud Ở đi. Masak di tempat punggut kan Ha. Pung mau masak Or. Một tông này nè đi lụt nặng. tak kau ni dekat mana ya dia siap belinya tu bah kendor tu kan Kalau pencalak luduk nen lah, dan untuk kalau pencalak luduk nen, cara itu. Adi orang film dah cuma kiat hantar sini saja istilah iyo istilah iyo di siro Pun arah aja lah balik pusing ya. Dai. Kadang terlak dah. Ada pengam terlak mana sih? Kadang. Tik asan tak dibuat lah nang tu.
xin vẫn được con này cái hiện đó đó tai xin vẫn được con này cái hiện đó tai xin vẫn được con những là hiện đó phong Siapa lihat, siapa lihat, sama. Itu barang ya teman. Balik. Kan ini tang sauคนได้second lah banyak. Kan I shot video. Balik itu. Celak. Kadang dat hari kasih channel, dang dat hari kasih, dang dat kadang dat kedok. Si badat kedok kadat. Sebelum dat je. Menurut orang lah. Jadi lah. phong Ngam ngan em. ini Ah, jalan dang. Thì là on khoai atas itu ada yang boy. vợ dựa ra Okay. nó tuli satu li Tang sau tuli. Siapa nak din jongi dah. Yang tang sau tuli. xong nào xong nào nhớ satu li nó lại lịch nhá thị siêu thì lịch jeroan tam sẽ đỡ chút không thích đấy. Wow, không bằng chứ. boleh Không có chuyện rồi. Kacing sultan nak mah. Tengah jalan nanti kata support. Em là tiếp lại có cái phốt rồi. Cho nên là không bao tầm cắn cái được bởi chúng này chứ nó. asam mereka Đây thì bà thật. Điều đó khá là mà lại nhớ. Đúng nhớ rồi qua lại nhớ rồi thật. Iwan di kanan di Iwan. ya Sih. tetap mana Đấy. juga Lek setiap atlet mari alit marhab sebisa telah. Sini pan ai pasang suah. Ya namir tep dah. Sini pan. đang gì á Thế còn sao không biết lắm. đang stream khỏi đây đây
khoai belum biết khoai bật phật sudah istri ada pat kedawan mau kembali pasti kembali mana tu ya kan iya trong những miếng nó phải gặp tiền được ngar khoai miết à khmat bahas khoai miết ya kan betul Thanks sin pun dari lagi tram dah jok mak on ta khoai miết nó tak sih khoai miết mi prab jen si poi sana pat Dum. em Satu kuit dah. prab jen ang mi si Takin like tata support betul. Kali Syah sahabat ka. Ya suki jai. kalau tu dari tapi ini besar Perlu dah. Nanti balik bang tepung. Subang kan turun. Subang turun. thấy lại rồi đòn phai một của đường phun nước rồi phun nhiều gì để tân nhiên họ bớt công ty phun để dù gì lại tân nhiên Tishtir ya lah, tishtir. Tu ya lah. Mana ais kadang-kadang. Terak. Terak. Siang ni. tes pun dah Hah? tiba tidak ada tes pun dah Ayahan. ayah Okey. Oi, si Phang hi. Si Baji. Hah? Cemong. Mana? Lap honim tas ni. Beri bis phang cái thế Ha, biang. cái này khoai gầm chiếu thì Kêu ra. Kêu lại cái nào là subscribe vậy. cái tức là cắm ấy mà đồng ngoài ở tăng áo ngay điểm phát Ha? Maksud bro. có view còn lặng chứ tolong deh si jalan aja kejar Nak cemut lama. jadi kapai sudah Mirip di babi. Sermen. Gerwal. nào mà tiêu đi vừa làm bệnh không Dah kamu tak faham. kami bang ini dah lah menit itu suwi sekarang boleh thành ini Khoai kiwa sao rilang kawa. ini tolong Ni pekai ngau bun tam tu Wei ma di blok di arma. di hari junior ini itu di yang itu Okay. yang sekolah untuk hak ni Kalau pulang tu pi jenio. tu dah kena dah tu berperang ah cepat tu biang dah mencenau aduh Up. Nak nak tak pergi syuk lah.
ya. Sukar. Oh, kasukar lah. Semua ikat kasukar. Ayo kasukar lah. Apa itu? Pangkas. Kapangkas, siang. Kampung. Aparatin song, aparaparon. Aparatin song mah. Terapa ya kemarin li. Aduh, tuh satu minit. Diri itu Sherman plat dia hat penggerwa dah mana itu penggerwa Sherman terus masih senang mau Erik ya ai bang rồi mà không hay senang Nah, kan ingat dah, ngam sinatan dah ki video pada tangi ke tangga kadok hakan. em hợp semalang ini kan kue ro banyak mau Sudah ni dah ngasih betul soal apa fridge geran tu lah. Kan soal nak per geran tu, ini tu. Ini boleh ada. Itu tan wajib pen Ono kiki gue irit khoai nè Dia dah. Dia pakai lembab dia pakai. em thế Jadi pakai dak phim labok pe. họ đá như là kiki gue Laki kan. Jadi pakai lembab ke saya tu. Bang ini kan. pibnik Nah, iya dia sayang pina dia kepongan tu. để đấy phải apa pibnik Sisian dai. selumbuk daerah kan kiki itu ini pengkawangan Tangkinya ke saya tu. kemudian tong Tengah jalan. Pendek tu. Kun. lekut dah ha ada Takut lagi barat tu. Bikin santai lah kusai. bukan
Tidak, belum cebulin. Sedang konit, siang saya dah hek kata tu tapi. Siang Fima. Nama Fi nama ngah nama sini kong Fi. Kenda iri kan. Teh. Mana page sama subscribe, like and share this channel please. Support this channel, like and share. Aku know 27 people have been watching this channel, so please subscribe. Those who like this video, please subscribe this channel. Ting hap I live deh balik. Pinai tangkap video kamu lek muter era. Kamu suki kan? Hap I dah live lo. To subscribe this channel, support this channel. सब यहाँ में जो मछली मारने आया था सब लोग मिलता है, सब मिलता है. Kan no? Apa kandai? Apa isap kau dah sini? Apa isap kau balik? Nampak? Terbangun. Live. Tekan nomor dan subscribe, kan nomor dan like nanti pra. Terbandang sangut dan like. Boleh kemana yang ngak? Kabang video tak ada kat telah. Saya balik, saya balik. Balik. Aku nyampe. Hati kencet pot cuak. Patah teman. Jar mah oi. Dang dat ni kum no bas kadang dat oi. DM walang jar mah jar. Kecam syah. Kreat lah kala. Nur chong selam ra. Kalau pala kalau betul syur telah. Syar tapi. Syar astaga. Kit macam ketina. Apa itu macam ketina barang dan. Kit macam snap. Kita nonton kuai.
Hai. Kini ada live video hapung Pak Am. Kini ada live video hapung jong Pak Am. Kita pernah tebak jong Pak Am dah. Mana tebak suara. Bisa walk stay nanti karet. Karet mah. Yang buat apa telan? Husky. Khar. Apa tak ketingkam? Telan. Gasyuk. Ai buat dah. Nek mat. Kik kai mama. Ada. Kami dah Bekebom baik. kami ke bawah air. Hos. Oli lah kalau kini nak kenyap balik. Tak asis dia. Kenyap lah kalau kini dah. Tante. Sim. Sampai susah. Silok kadang tapi. Pi sai lang kata balik lah sampai. Ha? Sai. Okay. Sai lang kata balik dah. Oh, okay. Không phá dah. Lap jembab sama net tong. Penjut lebih mah dah yuk lap. Kik lah kembut aja kan. Hạt nhỏ setengah kik kan. Mak lah ya. Ini sebenarnya kelap pergi net tong berlari-lari. Apa rak sisa punya sisa tu. Ini tak setuju lah. Ini ke abang ni. Dan. Oh dia pergi mau marah apa ni?
Di mana, Mbak? Bom long iban sani awan am unong ni bom jana ste mayo denda tak dan dukan. Sim ai kan ngal ndak ta. Atur le bang tak ilenya sini. Ilenya sini. Nem lang na. Nem long nang ai sai kan sidang ah. Tuh. Li. Lạnh nói ý em. Là sai cũng đâu. Là sai cái nào là sedang yang sai. Sedangnya balik đây. Nó là sai. Coba lihat Mr. Kau minta. Lalai kita lah ya video. Nak best mas obang. Aku nuru. Setunat. So si pat filmnya like, filmnya share kan. Like sẽ thar baik kat sangot phía dan ro. Man no we. Nhân tu hang tu batan dan. Tebala kum simpre akti. Kemi nhân itu. Nhân itu sih. Ribu mereka aja lah. Karena kasih tuh. Kejut kai. Tambah banyak kata kena mau. Dan buat dia kayak lah. Ini mai ya. Tok. Kalau balik tentang. Ikan quan rồi người gặp tung. Kata hai thôi cái jam nó. Đang xịt có ai mà bị đi có. Ai cái bằng. Bữa nay lịch nhá. Cực kỳ. Còn căm á. Ta. Dia kan kira player semai. Itu kan nih kok. Perok ke bang? Itu kan mana? Si cuma puma. Oh kan nyok kiri balik. Nyok pok mi biang. Ki tengah. Mát kan rumah kencot. Memang ngam ki gamet sekali. Iya. Ki tengah mat sudah. Lát nó quê lại. Lát nó có quê lại. Đã dọn không tốt sạch mà. Em có không Sạch. Xiết đấy. Ya khi itu. Dah kalah bah. Latan rom sofer teh. Mungkin dia katuk saya lah bet udah ngelak jelah. Enggak.
kadang si kuanta penam Itu pos lang po. dan nggak bekam Nasang lap khanang pa mandat na. Panbat lit jam long ra. bát lại chị không có Cura pa prangot nang pai. nó Prangot. Nasa phongot. Ui pe ka tang skenta, tang 10 minit a minit la biang li. Nasa phongot an pe tang 10 minit a dang 20 minit. Te ka tu kan ga pe tu dan kam. Kapor jong pi pe te da khen được baro khai. Tu kan kin pisa. chính đúng mà Spang pe ka tu, spang pe ka tu. Kapor jong pi ta ka den. Ka internet ka len. Te ka bang ka tu kan. nhà cái này cái siêu cái internet Along ngom ta hi. mà lướt cái net này Ka adun kontak om ta kan. không net nó Long. Selain kawan nak stay tapi besar malat sare. không thì cái net Satu silang mundur kali kan. không Ini jimbang. ini mà học nó Ada macam. ada cái Baik tistur ke ya, baik. Tistur ke dan bayak. Taste. Galing ro jadi bang nak kau ni mesti ya. Hang turang cerang. Tempat hanci tiram lang namar mai tadi rodang. Turun kami ni sini dah. Pergi pong balik. Oh ya.
Itu redang yang tadi. Terus bangkainya sisin itu lah. Nonton bangkai sisin. Sini kain satu sebelah oke. Mari. Hai. Mari. Oh. Oh, kayaknya. Itu punya penbuat saya dia. Bukan yang tujuh. Itu yang jering itu banyak terang itu kan. Buat kita kan. Itu kan. Tak. Pun baik.
kanotli lah ya. Umir ibare upong. Hai pensuklang nyota en ani dubun ngut. Dak cakadak. Dak ba. Banggal pi mesti sampai pi pong lah besar ni. Nada peni pong ye pi. Lah sistem nama pong ibarat. Dengan peni pong jong ini banyak kwai lang bat ga. Nama pong jong ini bahaya. Tidak apa ni. Okey. Ya, terang. Ada puk matang. Untuk kan mau review lebih mga bata. Takadaw kayo sa WhatsApp. Maribuat apa lagi? Kan. Ash, kau. Shadow pang. Tak dikasih salah kita. Maribu marera tala. Jam terakhir sampai.
Sini balik. Nang sekerat banyak. Pakai di sini saya. Bengkam dah. Duduk benar ni. Habis sekerat nak suyau. Mana baang bam pergi dak lani mana baang bam dak dak ang ni. Ta di ba. Ni habs ni. Ni dah balik. Ni bang khoai ni ya baik. Kau ni ya baik. Dan ini nang khoai ba song sti siliang. Badan bertirong belu. Dia menjadi dawan khoai bahara. Dawan khoai wan berusia. Dah kini ni dah khoai bar. Kasihan ba arm tas ni. Dia ya dak. Tar bas tengkilu sedrong tu. Hajing i jong ada tengkilu. Syura wis sedrong. Awak sih balik. Dia apa tu lah. Narungnya ingat. Dia apa tu. Siapa turun tengah semua. Mana? Nak entah. Sama orang ayat sen, ayat orang kawin. Jawan kawin dia sen, jadi orang sekolah. Silam kau sih. Tidak nanti saya bar semai ang. Itu sebar mah. Katan banget mami. Katan banget. Dan tok dah. Ya siapa yang ada? Seduk mar sungguh. Teh. Habis ai patah. Okay. Nó nhiều điều lắm kìa, nhiều bà lại mình khoai kìa. Dạ ai. Cái vị art lihat ya ai ini balik kali. Yang lang kan. Này ý đâu bữa bây giờ khoai đang rụng ai đấy thế đấy. Bún bả. Bún bả. Teman pentong rụng thế đấy. Smart pergi tu kat mana? Smart
Tây mới thật nữa là riêng nó đang thực Tâyนี่ค่อยมันต้องช่วยแต่นี่ค่อยเราเดี๋ยวช่องสตาร์ทเลย phong bị thử sửa ra đây cái tao nghĩ năng niên bị thử sửa xong nó chẳng ai thế kita realistis tak boleh tu lah. Vợ rồi. Rồi dâu tu lah. Timbang dalam tu dah ada alasan naik tap lah. Mandi mah. Lahap selesai wifi mana? Ni. Apa? Tak kenal. Tendang. Lemah. Syuk. Boleh. Ngam. Kami không perlu jalan. Kira kuat yang ni telek mentu.
kuat yang tu. Kawan tak ada. Schon rak sama selat ya. Tak sabar ni nanti dia subscribe. Kat tak ada mau balik hak nak seni apa bakalah. Terus baik kuali dah kau eh. Apa kawan? Apa ni? Adik. Yalah, hak tu sisa adjustment. Itu mah. Kawan bisa. Aduh. Ya. Nada, tapi ada nih John. Ngaro ni hanya sejak dia. Thập dan gue. Oh, thập dan gue. Nah, tak skam senang sebang.
Aktuin gue bang. Kau pisang. Teh, belum tahu teh. Kau senang, kau tisun ini ya. Wow bangka. Ini kayaknya apa? Lama apa? Iya nah. Apa? Mau kena dia. Lama. Jatuh. Kalau tak beri tu boleh. Ini kerjanya stop. Nah, selamat. Oh, nak krik. Belum nak barang ni belum. Dia. Duduk ya. Duduk. Juga duduk sekarang. Apa? Sama ni. Ah, Kami Arbi. Dan nak kesini ambil nak kesini banyak mah. Kilo saya. 12 kilo. Begitu. Besok sekilo. Mak balik. Saya beli tu ada khang lah. Oh, tung ni dia. Betul. Lah kilo cinta tu. Kata dia dah khawi balik. Ini ah. Tak boleh si benar balik. Tak. Second angan ni nak hingar. Tak, senang pun. Tak. Pak, uang tu. Oi. Hang ni apa ni? Hai. Balik bapak lek tu. Balik bapak lek tu. Menangkap aja lah, langsung aja. Menangkap lah. Menangkap lah, nak keluar lah. Langsung aja. Pimlin dah kita kiki berlepat. Enak, enak. Terhadun gua. Kamat dia damai dah situ. Halo.
Halo. Di video semua to ang ika kamta. Mga panonit. Stay at home. Saya jangan betul. Này kênh. Iya, berat ini asli. Sudah berat ini asli. Ta. Dạ, tốt. Ôi. Ôi, sao vậy đó? Sao hình nhỉ? Halo? Beli pin hasilnya. Rồi, sao lên đấy? Pasang hiyan. Tuh. Ini sakut steril lah. Ya. Ini tinggal puasa. Oke. Pak. Ayo.
Banyak yang enggak. Iya. Oi, Hello, oi. ngaladap phone, ngaladap ang iki manager, ki ang long dan nama bala ladap dan ka profile nga ro, ladap agi tenggok. Madap. Mana pak ai ta? Kan pentip. Mana pak ai ta? Mana pak ai kita ta? Kan pentip. Dan kapan balik ini function sikit baru kaya ngalah on stop. Baki rukin tip hiban nang ni sakmat baki menang ban kadif ni. Nai lek piat lah itu. Wan su DJ wan su aero. Nang kamu balik. Malam, malam, malam. Lamin, mi isu. Di kulit sibon. Kulit sibon ni support jang pi baro kiba up yang ah. Ini temui orang ban kuai miet. Tim dan isu pun ang kulit sibon ni pi supporters, ki subscriber, ki new subscriber, ki new like, kunta terter. Phong jang ID barit namnya ira stay kamera rok bamba. Te fi up mendiat last boni ni on mio nam tip. Sakut khoi lan ada mana. Ki pak kada. Kada ndak hem tip lah.
Kulish Bun P supporters, subscribers jangan. Di kedok adang pergi, saya malam tu lah. Di kedok di nak pun jangan sini. Jangan katahi Kulish Bun. Saya subscribe, saya like, saya share lah mikani channel. Di aku boleh pi baru, pi ya support, pi ya dan bentana duk meneban up lem ya kan ni. Di kebening kalak kriat, aku tapi asal kemudian. Di semua like lem, share lem. Kat san ngut pi dan kat ar ngut pi dan dang san ngut bas like ya kan ni. Di semua nyen lem ya katu kan like batho ang tu. And thanks a lot ya komen ke jong pi baru ki paralog. The Endukla 3101 Kublai Shibu ni pi. Hoping Sun Ping Rope said hi Kublai Shibu ni pi. Dan pensuk lang nyota Kublai Shibu ni pi ro. Hari kasih Kublai Shibu ni pi ro. Zimau YouTube 5878 ni pi ro Kublai Shibu. Ipi baru kita komen sang ni Kublai Shibu si ajar ngo. Kita boleh nang kerku ya kikam babah jong pi baru. Di tangkat ni ngam dan ni bangan ong kan ni di las jeng bam jonga. Bangan ai tidang penki ro las. Tian pekai kadang penki ni Tila dalong balak menyesha ya sya dalam pendian. Lakut bah. The time is over lakut nganum no. Di long kibaya sya pendian. Tang lumpiar. Ap pendian bah. Kita ada belum nak barak. Sekeliap tang fiber. Sekeliap tang fiber. Nama badang penki kada kam tu kat dang penhap jeng bam nang bang sinang bang te nang slam sinang slam. Kini kiba tek yang ni. Ki ya salat. Kini salat ban kwai mit try jaka ken. Ndai try pong. Try jaka umso tanat ban song kwai mit jaka joki. Buat ki bu san baje. Yang ya anbe kata kapor. Sawo je lah bopor lan khang. San baje hak min nang ni nak keper. Nak kan rom kan hak ni keper. De. Kita kasih tawan. Try ni ujung bam. Ini try means kan tawan try. Hong brim khoai là ai nằm mặt là cái đó phải xoay em ta cái đó perlok bay ít bay con bay thua bay thao so ba like lem share lem cái này video thì ang ita hinga dan ban ong ipi Kublai Shibun si ajar ngo ublai undang dekat pati kama bha jong pi thì lum nak sakit tiar lum nak barak khai khai barak lum tumbang kit benda itu pomet untuk hingga nyat taro tu nak dak we nak sibete subut rồi khôi ô đang phân khôi
Itu lagi liya. Bari-bari. Kata baca dangwal, itu bari-bari ya. Namin, belum. Ada siapa pun. Bentar isu. Lakot. Tu ya. Ngin ya lek pai no. Selayang selasam. Te sau kan ta. Kalan kalai. Te kat no kajing semua tenan. Te kam nungut ki subscribe pan ngam tip. Te first time ba kedan ke video ba sau kan ta. Te di kendut padu niat. Ya nang ni. Itu. Kia kampung ka phone hap. Tu kampung hajrong. Ni pung kilo ibarat ujo khat kerteng ti pung he. Testi kampung lakat. Kini spot di pung mau. Ti por khwai mtas ngi kelakut. Ndan syo sang mengamar we ngarom song syo amin. Namar ba nyaman perkat lam ya kini niro. Nili dan ba family te. Ni haban ni perkat lam ke bahar jangki. Balik ko kang kam Aisyah, alai tunum di saya stay. Stom Erik lah dah. Sustom? Tak ada. Tik nak dai. King tu kasih ya. Aman. Sino ba do? Tu don kami ainem don kami ine. Ha? Don kamban GPNM don kam GPN. Dapat iungan. Ani lawan. Đây, đây ra. Đây lưng. Cùng ban, ujung lung kena ban. Pia khana không no, mất đi cái. Là để yang hỏi tăng áp đây ông em thế. Sao? Rồi, Tiếp theo pada kenai air. thế một đây ra. Apa yang dawan? Kamu set ha? Cái kata kan là dalam đây. Oh, itu kata kena. Ngah. Ngap swa. Pat udon pisah ya dah dan air tu dikar air. Layak ke dor sispa ke dor sanpo tu. Mentala ekspas po. Kumno. Sispa sanpo kumta sanpo. Yo kia ajan jari bani pelang besar. Pelang pelang. Tu kalau apa yang kali. Rung apa kali.